Malaysia Airlines MAS melantik Peter Bellew sebagai ketua pegawai operasi COO barunya berkod kuasa 1 September ini. Bellew sebelum ini berkhidmat di Ryanair sejak 2006. Baru-baru ini, beliau memegang jawatan pengurus operasi penerbangan bagi 72 pangkalan yang mengendalikan 320 pesawat. Bellew juga pernah menjadi ketua jualan dan pemasaran syarikat penerbangan yang berpangkalan di United Kingdom itu.